British mula bertapa di Pulau Minang. Tahun 1825, Melaka telah diserahkan kepada British oleh Belanda melalui Perjanjian Inggeris-Belanda. Pada tahun 1826, British telah membentuk negeri-negeri selat yang terdiri daripada Pulau Pinang, Melaka dan Singapura. British mula campur tangan di negeri Perak melalui Perjanjian Pangkor pada tahun 1874 dan mula meluaskan pengaruhnya ke seluruh tanah Melayu. Menjelang Perang Dunia Kedua pada tahun 1942, tentera British telah menyerah kalah kepada tentera Jepun. Namun apabila berakhirnya Perang Dunia Kedua, British kembali menjajah tanah Melayu pada tahun 1945 hingga tahun 1957. Keadaan selepas Perang Dunia Kedua menyaksikan usaha membebaskan negara daripada penjajahan telah mula berlaku. Kepahitan yang dirasai akibat dikuasai oleh penjajah menyebabkan rakyat bangkit untuk menuntut kebebasan tanah air tercinta. Kerajaan British ketika itu memberikan jaminan bahawa mereka akan membantu persekutuan tanah Melayu untuk berkerajaan sendiri secepat mungkin. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dan Wakil Raja-Raja Melayu menjelaskan perlunya kerajaan di London bagi membuat semua sebagai warga negara Malaysia yang mencintai tanah air. Sebagai generasi muda, hari ini saya percaya anda semua kurang arif mengenai peranan dan erti kemerdekaan sebenar. Pada zaman sekarang, erti kemerdekaan Tunggu sedih, tunggu nak belanja, tapi tunggu tak ada duit, tunggu tak tahu ada yang mana juga. Thank you.
dalam. Tunku Abdul Rahman telah menandatangani perjanjian Rupanya dalam Tuhan.
bahagia. Tuhan kumiakan, ajak kita selamat.